sampaikan salam buat semua. Salam terakhir, salam teristimewa kepada kau yang tersayang, pada teman yang ku kenang. Pemergianku ini tak dirancang. Usah bertanya mengapa aku mengucap salam terakhir kepadamu. Kerana waktu berputaran, bimbang tak berkesempatan melahirkan kerinduan terhadapmu. Demi sebuah kenyataan yang amat menyakitkan, aku yang tidak berdaya hanya berserah padanya. Salam akhir, salam yang teristimewa bersamanya. Ku memohon keampunan, melaluinya ku beri kemaafan kepadamu. Demi sebuah kenyataan yang amat menyakitkan, aku yang tidak berdaya hanya berserah padanya. Salam akhir, salam yang teristimewa bersamanya. Ku memohon keampunan, melaluinya ku beri kemaafan kepadamu. Andainya aku punya waktu, masih ku ingin mengulangi semula saat indah bersamamu. Sayang tak berkesempatan, abadikan saja salamku diingatan. Salamku yang Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
leave without saying goodbye? I used to say I lived my life a quarter mile at a time. And I think that's why we were brothers. Because you did too. Kak Laila, Zah ucapkan selamat bersara untuk Kak Laila. Semoga Kak Laila bertambah sukses, duduk rumah, baking ke, atau masak-masak. Jangan lupa dekat Zah Bye Kak Laila. Kak Laila, semoga bersara dengan keadaan sihat dan sentiasa bahagia di samping keluarga tercinta. Jangan lupa kami di SK Selanda. Assalamualaikum Kak Laila, selamat bersara dan tahniahlah diucapkan. Semoga Kak Laila happy selalu, teruskan kehidupan tanpa bekerja and enjoy. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Cikgu Nurlaila binti Ma'arif, Cikgu mengucapkan selamat bersara. Terima kasih atas jasa baik Cikgu Laila sepanjang menjalankan perkhidmatan di SK Selanda. Selamat bersara Cikgu Laila. Assalamualaikum Puan Laila. Semoga selamat bersara, semoga terus berjaya dalam hidup dunia dan akhirat. Di akhir kata ini saya ucapkan terima kasih atas jasa baik dan sumbangan Puan Laila pada sekolah. Semoga terus bahagia dunia dan akhirat. Terbaik. Selamat sejahtera. Selamat bersara bagi Puan Laila. Jadi saya ucapkan terima kasih atas segala jasa-jasa yang diberikan oleh Puan Laila di SK Selanda. Semoga sentiasa murah rezeki dan happy selalu. Assalamualaikum Cikgu Laila. Selamat bersara dan selamat menjadi YB ya. Semoga kehidupan Cikgu Laila semakin tenang dan semakin riang bersama keluarga nanti. Jangan lupa duit pencen tu boleh buat pergi jalan-jalan nanti ya. Okey, bye. Okey, Cikgu Laila, terkadang yang membuat kita gelisah bukanlah musibah yang menguji, tetapi bahasa rindu Allah yang gagal kita fahami. Semoga Cikgu Laila terus diberkati dan dikurniakan kesihatan serta kebahagiaan dalam fasa baru kehidupan. Seri rembulan seindah kejora, cahaya suria di awan larat. Saya ucapkan selamat bersara, semoga bahagia dunia akhirat. Terima kasih. Assalamualaikum Cikgu Laila, selamat bersara. Semoga Cikgu Laila sentiasa diberi kesihatan yang baik. Selamat berehat, jangan lupa kami kat sini. Selamat bersara Kak Laila, semoga sehat selalu dan berbahagia dengan family tercinta. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mengucapkan selamat bersara Puan Laila. Kak Laila, selamat bersara. No matter where you are, whether it's a quarter mile. Started out small to a real bond, cause we're brothers first, cause we're been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it. You'll always be with me. Change the game without even knowing. And you'll always be my brother. How can we not talk about family?